Hello guys, hari ni kita tengok siapa yang jantan sebenarnya. Tengok. Tiga, dua, satu. Okey, pasang ke kuda. Tiga, dua, satu. Jangan tarik lagi. Merah lepas sikit, merah lepas sikit. Merah lepas sikit. Satu, dua, tiga. Tak, dia white. Cukup tak? Lebih ni. Cukup ni. Depan muka. Oi, macam dia apa ni? Tiup je nampak tu. Dia boleh tanah. Terus sikit. Adik yang di belakang tepi sikit. Adik kat belakang tu. Dia bunyi je tarik ya. Kak, di belakang pelampung dama jangan bawa belakang kak. Pelampung dama simpan balik. Terima kasih. Okey. Kuning dan merah, ready. Pasang ke kuda. 3, 2, 1.
Okey. 3, 2, 1. Satu sama. Merah menipu. Tiga, 2, 1. Ada 4 pemasukan. Kuning, merah, hijau. Dua lagi. Kuning, dua lagi. Adil. Dia banyak memula dalam 3, 2, 1. Balik kau. Balik kau. Kumpul balik ya, tengok ramai-ramai kumpul. Kumpul ramai. Yang akan mati atau terkena bola. Ah, balik. Kumpul ramai. Tinggal 3 orang lagi. Kapan tu mati Layak ke final.
bola dulu. Okey. Kenyang. Oi. Nanti di belakang di depan tak? Tipu. Apa bang? Yang boleh tangan tu terkeluar Okey, attack balik. Ke depan. Serentak tak? Kontrol mati. Anak bola. Simpan bola, simpan. Okey. Pergi. Atas. Bola tinggal. Okey, kena lagi. Yang mana nak kena duduk kat belakang Terima kasih. 5 lagi. Jangan ke belakang sana. Tak kena lagi. Ya. Satu lagi. Satu lagi. Dua lawan satu. Kena. Masuk ke dalam minum kecilkan sikit. Ke belakang, jangan lebih line saya. 2, 1. Tiga, dua, satu.